macam mana gaya ni kena pakai perfume Roper ni, buka ni sama ada kita tonggang tu kan atau kita mandi. Tidak, jadi cara dia nanti aku tunjukkan eh. Jadi cara yang pertamanya hang boleh lah hang tonggang sikit, lepas tu nanti dia akan kena dekat dia punya bawah tu. Daripada yang sini hang just dab je lah. Ini cara orang kedekut. Aduh, banyak aku guna lebih sikit tapi alah-alah nak spray je lah. Cara keduanya, kita transfer ke botol lain. Contohnya macam ni lah. Cara lain yang sedut, kalau boleh guna dua tangan lah sebab aku tengah shoot ni. Aku tak boleh lah. Macam sedut lah sama pair lah. Yang tu botol ni ada 9ml. Pair tu hang isi lah dalam botol ini. Ya, pair tu ambil lah. Susah tu tangan aku ni. Ayuh, Allah. Dah risau sangat guna satu tangan. So apa yang point nak cakap, transfer ke botol lain jenis spray. Lepas tu ya, spray je lah. Nampak. Itu dia. Rajin buatlah extra untuk member. Letaklah stiker sikit. So itulah cara dia. Sama ada hand dab tadi, cara kedekut ataupun isi dalam botol baru lah, macam botol lain atau spray. Senang botol macam ni, boleh buat ke mana-mana.